Malaysia menyambut baik keputusan dibuat negara-negara pengeksport petroleum OPEC dan bukan OPEC, OPEC Plus untuk meningkatkan pengeluaran 2 juta tong sehari secara beransur-ansur. Dan ini kerana terdapat peningkatan permintaan bahan api untuk susulan program vaksinasi secara agresif. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Mustafa Muhammad dalam kenyataannya berkata, jumlah permintaan kembali menunjukkan tanda untuk pulih. Ia dijangka meningkat kepada 94 juta tong sehari bagi suku kedua tahun ini, 11 juta tong lebih tinggi berbanding tempoh sama tahun lalu. Tren sama turut ditunjukkan di Malaysia. Pembukaan beberapa subsektor ekonomi menyumbang kepada faktor terbabit. Keputusan meningkatkan pengeluaran diputuskan dalam mesyuarat OPEC dan OPEC Plus semalam.